Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan serta channel Wan Rizwan. Bersama saya Wan Vita 17 ingin buat sedikit review tentang sebiji blok kelas 155mm yang menjadi satu perbualan dan pembelian hangat daripada customer kita pada hari ini. Okey, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan, kenapa mereka membeli, banyak ramai orang membeli blok kelas 155mm ni? Pertama sekali ialah mereka ingin upgrade DS5 Dream mereka untuk memasang blok kelas 1, iaitu stroke yang lebih panjang di DS5 Dream mereka. Yang kedua disebabkan jentera penggunaan S1M dan juga Demok agak banyak di Malaysia, dan enjin mereka pula lebih kurang sama, bukan lebih kurang semua, memang sama 100% dengan ES5 Class 1. Dan yang ketiga adalah disebabkan blok Class 1 ni memang menjadi fenomena lah sekarang, untuk di upgrade kan kepada jentera diorang. Okay, kerana digunakan untuk banyaklah customer saya memang menggunakan blok racing untuk pergi ulang alik kerja. Walau bagaimanapun, blok racing yang berada di depan saya ni ialah blok racing kelas 1. Saya akan tunjukkan kepada tuan-tuan dan perempuan bersaiz 55mm. Walau bagaimanapun, bukan hanya ada saiz 55mm sahaja, kita juga ada saiz 53, 54 dan 56mm. Okey tuan-tuan dan perempuan, walau bagaimanapun saya akan tunjukkan unboxing kepada tuan-tuan dan perempuan bagaimanakah blok kelas 1 itu disimpan di dalam kotak espada. Pertama sekali, okey, terima kasih kepada semua channel. Sebelum saya buat unboxing lah, terima kasih kepada semua subscriber saya yang sebelum ni ataupun penonton serta channel Wan Rizwan kerana berjaya untuk melihat setiap video saya. Okey, bukan setakat itu sahaja, mereka juga memberikan support yang bagus di dalam ruangan komen. Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan. Okey, jangan lupa untuk tekan butang like, subscribe dan juga share, kerana lebih banyak subscriber, lebih banyak view yang membantu kami untuk mengupdate lebih banyak video racing kepada tuan-tuan dan puan-puan. Jadi lebih banyak video racing, lebih banyak pendapat yang saya boleh lebih berikan, lebih banyak review yang saya boleh berikan. Adakah barangan motosikal ni okey ataupun tak okey? Walau bagaimanapun, bukan setakat review, saya juga menjual barangan racing. Kepada yang berminat, boleh tunggu di akhir video, saya akan bagi nombor telefon saya. Tuan-tuan dan puan-puan boleh terus kontak di talian tersebut. Walau bagaimanapun, jangan terus skip video ni ke pengakhiran. Tengok dulu sampai habis, kita layan sampai habis. Okey? Kalau nak pergi mana, bak kata orang Kedah. Okey tuan-tuan dan puan-puan, walau bagaimanapun, kita ada sebiji blok ES5 Class 1 di depan ni. Okey, jadi beginilah macam mana blok kelas 1 itu diletakkan. Dan ya, Class 1 di 55mm daripada Espada. Okey, macam biasa, satu set didatangkan sekali dengan piston ring. Okey, piston ring di sini, piston pin dan juga piston clip. Okey, perkara biasalah yang kita akan ada satu set dalam komponen pembelian barangan blok racing set, satu set. Okey, ada customer saya yang tanya, bos jual blok set kosong sahaja ataupun blok satu set? Sebenarnya saya memang menjual semua blok racing saya, saya jual semua satu set. Saya tak ada jual blok kosong sahaja. Okey, saya jual sekali dengan piston satu set lah semua. Jadi jangan risau, tuan-tuan dan perempuan dapat blok ni just terus buat pemasangan sahaja. Okey, okay, tuan-tuan dan perempuan, inilah blok kelas 1 55mm daripada Espada. Okey, ini piston ring. Nampak, pertama sekali saya ingin memuji lah Espada kerana Espada memberikan piston jenis high compress seperti ini, kerana memang kita mempunyai ramai peminat yang menyukai piston high compress berbonggol seperti ini. Lebih tinggi bonggol ni, lebih tinggi compression sebenarnya. Okey, kepada yang pandai, pemain-pemain yang pandai setting compression ingam, boleh buat pickup dan juga long lagi padu daripada piston biasa. Okey, sebenarnya ini hanya piston high compress, bonggol yang tinggi sedikit, bukan bonggol yang betul-betul high compress ataupun dipanggil sebagai
forged piston. Okay, ni just seperti semi dome sahajalah. Piston semi dome ni tak tinggi seperti forged piston yang mempunyai bonggol yang tinggi-tinggi tu. Okay, tuan-tuan dan puan-puan, 55mm ni yang sedang menjadi kegilaan ramai. Okey, pengguna Yes Five Dream yang ingin upgrade enjin mereka ke kelas 1. Okey, sebenarnya apakah modifikasi yang perlu dibuat? Kepada yang masih belum tahu, Yes Five Dream yang nak dimasukkan blok kelas 1 ni, mereka perlu upgrade crankshaft mereka kepada kelas 1. Kenapa tidak boleh pakai crankshaft standard Yes Five Dream? Pertama sekali ialah crankshaft Yes Five Dream ni lebih pendek, dia punya rod dia lebih pendek, menyebabkan kalau blok tu panjang dan rod tu pendek, jadi maksudnya piston tu takkan sampai di tempat minimum, di tempat minimum yang sepatutnya piston kepala tu sampai. Okey, dan menyebabkan di situ ada yang takkan kena lah, dia akan jadi satu something wrong dan mungkin akan menjadi satu loss compression di situ. Okey, jadi kita tak mahu benda tu. Sebab itulah kita nak kelas 1 punya crankshaft. Okay, crankshaft kelas 1 ni pula ada yang dah buat PNP untuk S5 Dream. Dan untuk yang tak PNP, yang memang kita beli crankshaft S5 kelas 1 tu, memang untuk kelas 1, kita perlu menukarkan casing. Kita perlu menukar casing. Jadi banyak juga kerja lah, tetapi ramai yang tukar ke kelas 1 kerana memang terbukti lebih banyak power yang mereka dapat akibat daripada membuat upgrade daripada S5 Dream ke kelas 1 punya engine. Okey, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, kenapa senang sahaja S5 Dream nak upgrade kepada kelas 1? Kerana head sendiri pun, head racing S5 Dream dan kelas 1 sendiri pun sama. Okey, sebab itulah tak banyak kerja sangat, just kena cari crankshaft, casing dan juga blok racing sahaja. Okay, head racing, komponen engine yang lain, semuanya sama sahaja dengan S5 Class 1. CDI coil, head cam, semua sama sahaja. Okay, just berbeza daripada yang saya sebut tadi tu. Okay, tuan-tuan dan puan-puan, sekarang ni kita tengok, kita tengok. Okay, di sekeliling blok racing ni, okay, saya puji sepada kerana ia dibuat, blok ni dibuat dengan material yang agak baik, material yang baik. Pertama sekali ialah original. Barangkali yang saya jual original kerana saya terus direct daripada supplier di Penang. Okay, jadi saya memang tak dapat lah barang-barang yang tak original tu, saya tak dapat. Okay, kerana barang-barang yang tak original ni dihasilkan daripada pihak yang tak bertanggungjawab. Kita tak tahu penghinaan yang di mana, tetapi mereka dapat menghasilkan, mereka dapat menghasilkan satu kualiti seperti ini. Satu kualiti yang memang hampir sama, sampaikan kita pun tak dapat spot di manakah cara untuk kita tahu yang barangan ini tak original sampai tahap tu sekali. Okay, jadi kita tak tahu siapa yang buat kerja-kerja mengklonkan. Walau bagaimanapun, kita memang ada kes Tauri, barang Espadan, juga barang Cozy di luar sana. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, berhati-hati. Okey, nasihat saya, berhati-hati dalam pembelian barangan racing di luar sana, tuan-tuan dan puan-puan. Okey, sekarang ni barang racing Espada. Okey, 55mm. Okey, 55mm. Sebenarnya bagaimanakah cara kita nak tahu, kepada yang masih belum tahulah, perbezaan antara blok ES5 Dream dan juga blok kelas 1. Pertama sekali, blok ES5 Dream dia tak ada ni. Okey, jadi itu sajalah cara kita nak tahu. Okey, itulah. Daripada segi gasket, tuan-tuan dan puan-puan mesti bertanya kepada saya, bos, kelas 1 ni menggunakan gasket apa ya? Sudah pasti ES5 Class 1 memang menggunakan gasket yang sama dengan ES5 Dream, kerana bentuk semua sama sahaja. Sebab itulah ramai nak upgrade. Okey, jangan risau kepada tuan-tuan dan perempuan yang memiliki jentera Demok ataupun SYM yang memiliki enjin Class 1.
Saya memang ada semua komponen racing engine untuk motosikal tuan-tuan dan puan-puan tu. Jadi sebarang pertanyaan untuk barangan racing termasuk set sendiri pun saya ada jual. Just tunggu di akhir video ni, saya akan bagi nombor, saya akan bagi link Shopee supaya tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat. Okay, dan juga boleh tanya. Apa yang soalan terbuku di hati tuan-tuan dan puan-puan ataupun nasihat yang tuan-tuan dan puan-puan inginkan kepada yang nak upgrade jentera tuan-tuan dan puan-puan tu. Okey. Walau bagaimanapun, saya rasa setakat itu saja video pada kali ini. Dan kepada tuan-tuan dan puan-puan yang mana nak buat order, boleh terus WhatsApp saya di talian 018-4045-323 atau boleh terus ke Shopee saya, shopee.com.my/onefirdaus17 ataupun boleh terus ke aplikasi Shopee dan search sahaja onefirdaus17. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, kalau tak dapat nombor telefon saya, boleh lihat di ruang komen ataupun di dalam description YouTube ni, dan saya akan explain kesemuanya dan saya akan bagi link Shopee saya itu sendiri selepas tuan-tuan dan puan-puan WhatsApp saya di talian nombor telefon yang telah saya berikan tadi. Yang penting original sahajalah pendapat saya, okey. Walau bagaimanapun, kita jumpa lagi di lain video tuan-tuan dan puan-puan. Jangan lupa untuk tekan butang like, subscribe dan juga share kerana ia membantu saya untuk mengembangkan lagi channel ni dan menambahkan lagi subscriber channel YouTube ni. Okay? Terima kasih yang telah subscribe. Yang mana masih belum subscribe, ada di bahagian sebelah kanan bawah channel YouTube ni, video YouTube ni, kepada yang menggunakan aplikasi YouTube di dalam handphone pintar lah. Ada butang langgan yang berwarna merah ataupun butang subscribe warna merah, tekan butang tu. Okay? Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan yang sudah menekan. Walau bagaimanapun, kita jumpa lagi di next video. Sekian, terima kasih. Bye-bye. Kelas 1, 5 pelan-pelan.